Lawang Suwo bermakna 1.000 pintu dalam bahasa Jawa. Bangunan ini terletak di kota Semarang, Indonesia. Walaupun namanya bermaksud 1.000 pintu, namun ianya hanya untuk kiasan, bahwasanya bangunan ini mempunyai banyak pintu. Rekod mendapati hanya terdapat 429 pintu. Walaupun begitu, daun pintu pada bangunan ini dikira lebih dari 1.000, karena ada pintu yang mempunyai 2 daun pintu, malah ada yang mempunyai 4 daun pintu. Bangunan ini juga mempunyai tingkap yang besar, maka jika dilihat dari jauh, ianya bagaikan pintu. Maka masyarakat sekitar menamakan bangunan ini sebagai Lawang Sewu. Pembinaan bangunan ini bermula sekitar tahun 1904 dan disiapkan pada tahun 1907. Bangunan ini merupakan pejabat pentadbiran Indische Spoorweg Maatschappij NIS, yaitu Syarikat Kereta Api Belanda. Syarikat ini juga yang membina jalur kereta api pertama di Indonesia yang menghubungkan Semarang, Surakarta, dan Yogyakarta. Arsitek yang terlibat dalam pembinaan bangunan ini ialah Profesor Jacob F. Lingheimer dan B.J. Ouwendijk dari Amsterdam, Belanda. Bangunan ini mempunyai 5 blok dan halaman yang besar. Disebabkan bangunan ini tidak lagi boleh memuatkan pengurusan NIS, maka ianya berpindah ke tempat lain. Selepas itu, penjajah Belanda dan Jepun menggunakan bangunan ini sebagai penjara. Dalam kebanyakan potol yang bercerita tentang bangunan ini, mereka seringkali menyebut bangunan ini dengan 2 nama lain, yaitu penjara berdiri dan penjara jongkok, yaitu bongkok. Ini berdasarkan cerita tentang tahanan yang diseksa, semasa bangunan ini dijadikan pusat tahanan suatu masa dahulu. Tahanan akan ditempatkan di bahagian ruang bawah bangunan, dan diarah berdiri dalam bilik-bilik kecil. Bilik itu hanya berkeluasan 1 meter persegi, dan tahanan akan dipaksa berhimpit dalam ruang kecil itu sekitar 7 hingga 8 orang. Manakala, satu lagi ruang mempunyai ketinggian 500 cm. Tahanan dipaksa berbongkok dan air dimasukkan ke dalam ruang itu separas leher. Tahanan akan mati lemas dalam air ataupun mati terhimpit. Selepas itu, mayat mereka akan dibuang ke sungai di belakang bangunan ini. Sejak dibuka untuk pameran pada tahun 2011, berbagai kejadian aneh menghantui bangunan itu. Pada tahun 2014, ruang untuk masuk ke bagian bawah ditutup dan dimaklumkan untuk proses pembaikan. Namun sehingga tahun 2020, ruang itu masih belum dibuka untuk dilewati pengunjung. Dikatakan pada tahun 2013, satu aktiviti penggambaran dilakukan di bagian bawah bangunan ini. Seorang lelaki ditinggalkan bersendirian dalam kegelapan dan direkam oleh kamera produksi. Dia duduk di situ tidak sampai 5 menit dan memanggil kru penggambaran untuk membawa dia keluar. Kabar angin mengatakan dia meninggal dunia 3 hari selepas itu, namun tidak diketahui sejauh mana kebenaran kisah ini. La ilaha illallah wallahu akbar. Mas, tolong mas. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allah akbar. Allah akbar. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Pada bahagian halaman bangunan ini, terdapat satu telaga yang tidak digunakan. Dikatakan, pengunjung selalu mendengar suara tangisan yang berpunca dari dalam telaga itu pada malam hari. Satu film seram turut dibikin berdasarkan kisah mistik bangunan ini pada tahun 2007. Ianya bertajuk Lawang Sewu, Dendam Kuntilanak, yang mengisahkan tentang 7 remaja yang masuk ke dalam bangunan ini pada malam hari selepas mendengar kisah tentang seorang gadis yang hilang dalam bangunan ini. Seperti yang dituliskan di atas, bangunan ini hanya mempunyai jumlah 429 pintu. Maklumat ini tidak dapat dipastikan, karena ada juga sumber yang menulis jumlah 426. Namun, hanya lebih kurang 200 pintu dibuka untuk dimasuki dan dilewati. Mungkin juga masih terdapat pintu rahasia yang belum dijumpai.
Bangunan ini dipelihara dan digunakan sebagai museum. Yuran kemasukan dikenakan sebanyak Rp10.000 untuk melawat bangunan ini. Perkhidmatan pemandu pelancong turut disediakan untuk membawa Anda bersiar-siar dalam bangunan. Kalau dibaca daripada kebanyakan blog dan laman internet yang ditulis berkenaan bangunan ini, mereka klarifikasikan bangunan ini sebagai tempat paling seram di Indonesia dan nomor 2 paling angker di Asia Tenggara. Tapi entah siapa yang verify rating yang mereka bagi itu.